Orange Culture Talk Event telah diadakan pada 8 Januari 2022 dari 10 pagi hingga 1 petang secara atas talian bertempat di Google Meet. Kami juga menjemput dua orang personaliti terkenal iaitu Cik Fairuz Fahira dan Cik Farhan, pelajar-pelajar Kyunghee University dari Korea Selatan. Bagi memastikan program berjalan dengan lancar, kami telah mengadakan rehearsal sebanyak 2 kali bersama ahli panel jemputan, menyediakan tentatif yang jelas serta membuat poster dan video promosi untuk menarik peserta. Dulu kan Korea was colonized by Japan. Their Korean high school uniform has a lot of influences from Japan. The modern Korean uniform has like more colors and more designs. And setiap universiti di Korea akan buat festival. Waktu festival ni best sebab semua idol yang akan dia akan contribute semua sekali. Dia akan pergi. Saya tak makan lah. Jajangmyeon dekat Korea tak halal tau. Sebab dia letak something dekat sauce tu. So saya tak makan. So kita orang makan mi kari ataupun mi hitam je. Saya EACC patut adakan program macam ni lagi sebab boleh bagi exposure kat ramai orang pasal culture yang macam tak kisahlah mana-mana culture pun, tapi korang patutlah buat lagi sebab ia bagi satu pengetahuan kepada orang ramai lah. Saya dapat mengetahui lebih banyak budaya tradisional dan moden di negara Korea. Contohnya seperti saya baru tahu di Korea terdapat pelbagai jenis pakaian tradisional bagi wanita iaitu hanbok. Dan saya juga agak terkejut apabila panel Farhan mengatakan bahawa terdapat lebih 80 juta kafe yang ada di Korea. Ia sangat menarik bagi saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Farahia binti Rosita selaku ketua program bagi Korean Culture pada semester 2021-2022. Ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pihak yang telah terlibat dalam menjayakan program Korean Culture pada kali ini. Saya berharap agar program yang telah kami adakan ini dapat sedikit sebanyak membantu mahasiswa dan mahasiswi untuk lebih mengenali dan mendalami budaya-budaya tradisional dan budaya-budaya moden yang terdapat di negara Korea. Dan akhir sekali, saya juga berharap agar EACC dapat meneruskan lagi kemajuan yang sedia ada dan seterusnya menjadi antara kelab yang terbaik di UiTM Terengganu, Kampus Dungun. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.